Aisyah. Hai bade, oi, kau tu mana fikir back ke deh? Kari ga sari ses. Eh, kari om ses. Di sini kari om ses. Kari om apa mak? Kau ber. Kila di sini aku sibai. Di sini kari pun sibai. Basi bai. Misinga basi bai. Miai mah ben lang bai, gari truk kura lang jebai. Kita missing ah, mikon ses, kari apa ses? Manual dia. Kardu, dia tanang lah. Wah, kardu dia tanang lah. Wah, biak kura. Kau kau misra tu nombran apa? Bekelana wenengan. Mati tu aja sah. Eh, nua apa sih pak kumle? Eh, nua kau sih pak canggung lah kumle. Eh, lepas sih pak siapa? Ha? Kau ini nuan bayi sebayi deh. Tanang lah. Ses. Akhirnya biak ses. Test pokoknya juga back check. Ini belum kan